Okay, hai, anda bersama dengan Pakcik DIY. So hari ini Pakcik nak review satu produk yang berguna untuk orang rumah anda, iaitu pemproses makanan ataupun food processor daripada Panasonic. Okay, so inilah dia bentuk dia. Kotak dia memang besar, sangat besar. So kat sini anda ada food processor dan juga ada tempat untuk juicer, dapat blender. Nampak? Ini gambar dia. So inilah dia punya kod adalah PB5001. Okay, PB5001. So dekat sebelah ni dia tunjukkan semua pemprosesan ni. Okay, dia boleh, okay, dia punya jug 1.8 liter, mangkuk dia 1.2 liter, dia ada 2 kelajuan dan 1 pulse. Okay, yang paling penting, banyak fungsi, iaitu mengaduk, mencincang, mengiris, parut, menguisi, memerah jus. So dia bilah dia banyak. Okey, banyak sangat dan sangat-sangat berguna. Lagi kalau yang suka makan chips kan, macam nak buat ubi kentangnya kan. So kita buka dulu. Lagi satu, kalau beli kena register dia punya warranty secara online je. So tak perlu nak hantar-hantar borang semua tu. Okey, kita akan buka. Nak tengok dulu kat dalam dia macam mana. Okey. So harga dia dalam bawah 300 lah. Agak murah di pasaran berbanding yang berjenama lain kan. Tapi jenama Panasonic ni okey pun. Chef Ismail guna. So inilah dia kat dalam dia. Okay, so kita dapat satu buku dia ni, instruction manual dia ni. Okay, so itu semua alatan dia yang dia tunjukkan. Kita akan dapat semua ni. So kita tengok yang real. Okay, so nak buka dia saya kena tumbangkan dulu. Okay, so nak buka kita tumbangkan dia dulu sebab kena slide daripada bawah. Okay, so kita tarik keluar cengkerang dia. Dalam cengkerang tau. Okay, so inilah dia keadaan dia. Okay, memang sangat safety. Dia punya pembungkusan sangat-sangat tip-top. Okay, kalau yang order online tu mungkin selamatlah sampai. Okay, so kita tengok apa yang kita dapat kat sini. Ini adalah bilah untuk mincer. Okay, nak mince tu memang tajam tapi dia ada safety punya tu. Okay, kita tepi dulu. Dan kita dapat ni. Okay, ini untuk perah jus lah. Untuk perah jus. Dengan ini untuk pemegang mincer tadi. So inilah dia bilah fruit processor tu. Okay, ini untuk slice, ini untuk grate. Okay, macam nak grate cheese ke apa ke, guna yang ni. Kalau nak mincer, guna yang ni. Okay, nak mince timun ke kalau jual tepi jalan kan, jual nasi lemak semua tu kan menyenangkan. Okay, so wire dia ada kat sini. So dia guna plug 3 pin. Okay, sesuai untuk Malaysia, sangat-sangat sesuai. Okay, so tak payah risau, tak payah cari adapter. Nak guna plug kan susah lah, apalah plug China lah, plug US lah. Okay, kita buka. So ini yang kita dapat. Okay, kita pusing dulu, terbalik pula. Okay, so ini akan kita dapat. So kita dapat satu jug tadi, jug 1.8 liter. Okay, buka lah. Buka tu senang. Okay, so jug 1.8 liter. Okay, ni bawah dia macam ni. Okay, penutup dia macam ni. Okay, jug 1.8 liter. Ni tempat untuk slicer tadi. Okay, ni tempat slicer tadi, untuk kita masukkan bilah slicer. Okay, so kita ada ini yang paling penting, motor dia. Okay, so inilah motor dia. Okay, nampak
ada 2 kelajuan dan 1 pulse. Okay, jenama Panasonic. Ini pada bawah dia ada tempat ni melekat kalau guna apa, rantai Mozart ke apa kan. Yang so tak adalah dia shaking ke bergerak ke. Okay, dia punya ni memang smooth, cantik. Okay, tu dia. So dalam ni juga ada ni dia. Ini tempat pemerah jus juga tadi. Ini pemegang untuk ni apa, slicer tadi. Okey, dia juga terdapat yang untuk ni rasanya untuk sambal ni. Yang kecilnya. Okey. So ada lagi. Ni grater yang besar sikit. So ini dia mangkuknya, bukan mangkuk. Okay, so inilah dia fruit processor dia. Okay, boleh mix macam-macam, banyak aksesoris, sangat-sangat banyak aksesoris dia. So ini satu lagi, apa lagi tu? Kita dapat ni penutup dia. Baguslah, semua dia balut plastik, tak nak bagi calar. Terbaik lah. So ini dia tempat tekan nanti masa anda masukkan nanti. Jangan guna tangan. Gunalah ni tutup. Bukan tutup, tolakkan makanan apa, untuk proseskan food tu, nak cincang ke, nak grate ke apa ke, gunalah ni. Okay, so plastik dia agak tahan lasak. Tapi yalah, nama plastik kan, janganlah bagi baling kat jingga sebelah ke apa, jangan. Okay, nama pun plastik. So cara untuk lock dia ni kena tengok dulu mana tempat lock dia ni. Okay, macam tu. So kat sini dia ada lock dia. Okay, lock dia ni. So just tolak saja. Salah masuk. Lock. Okey. Okey, dah lock. So ini dia. Cepat nak tengok dia lock ni. Ni. Lock. Banyak sangat, so nak kena susun dulu. Nanti nak beli senang lah kan, dah tahu apa-apa dia kan. Okay, so ni lah semua sekali aksesoris dia yang ada dalam ni. Okay, so anda akan dapat blender 1.8 liter, dapat bekas mangkuk proses makanan ni 1.2 liter. So dapat motor tu untuk 2 kelajuan. Dapat grater yang besar dan juga yang kecil, slicer satu, dapat tempat proses apa, perah jus dengan bakul dia sekali. Yang ni untuk penutup, nantilah tak nak bagi dia terpercik keluar kan, jus tu. Apa dia punya pulp tu, hampas tu. Dan juga dapat ni untuk pemegang slicer tadi. Tu slicer tu yang bulat tu. So dia guna plug UK, okay, sama plug Malaysia. So senanglah. Okay, untuk anda yang duduk di Malaysia. So itu saja untuk review kali ni. Lepas ni pakcik akan buat review untuk test guna slicer dia, nak tengok macam mana halus dia. So
Stay tune, okay? Okey, tengok hasilnya. Memang sangat nipis. Sangat nipis ya. Hasilnya sangat-sangat nipis. Okey. Untuk dia punya slicer tu. Okey. So memang sangat-sangat berbaloi. Okey. Sangat-sangat nipis. Kalau ambil semua ni pun semua agak sekata. Okey. Kita buka. Nak slice tak sebab nak simpan esok. Okey. Okey, so sekarang kita akan cuba untuk slice ubi kentang. Okey, sekarang kita akan tengok hasil dia. Okey. Slices dia memang sangat-sangat nipis. Okey. So untuk goreng memang sedap. Memang nipis. Tak ada yang fail. Okey, sangat nipis. So sangat-sangat berbaloi. Okey.